좀 그래요. Koko TV. Ayam gelak sebiji macam ni. Mata tak nampak. Betul bukan? Okey. Hai, mama duduk ayam. Jom sampai kita buat. Dia tengok dia ni lah. Sama macam muka Ryan. Tak payah makan. Nak lagi kan tengok YouTube tadi? Sebelum tu korang like dulu YouTube channel kami ni. Jom tengok balik YouTube tadi. Ayam gelak sebiji macam ni. Mata tak nampak. Betul bukan? Okey. Hai, mama duduk ayam. Jom sampai kita buat. Dia tengok dia ni lah. Sama macam muka Ryan. Kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Jangan main-main dengan sumpahan mulut aku.